Hai y'all, buat apa tu? Cuti di bawah hari ni, kalau tak ke mana-mana, jom ikut I keluar ke Popmart. Jom kita browse around, tengok apa yang terbaru dekat Popmart. Sebenarnya I nak cari Why So Serious A Crybaby tu, tapi memang tak ada stok lah. So inilah yang terbaru, Why So Serious, yang Halloween punya tu. Sebenarnya I dah ada 4 dah koleksi dia. Cuma yang I nak adalah yang Crybaby ni dan Twinkle Labu Bulah. Lagi 2 lagi yang I nak. So I'm going to stop talking dan you guys boleh tengok lah. Mana tahu you all yang tak dapat pergi Popmart kan, boleh tengok kat sini mana-mana yang you berkenan, you boleh datang beli. Alright, take care.